Ada kita bersama dengan artis kita dulu. So, harap orang enjoy ke. Kerana kau, kerana kau, kita kasih can. Wow. Baik, temukan ini Mr. Patron, eh. Alamak, apa dia cari tu? Oh, dia kirim. Shit. Alamak, dia tulis dah. Alamak, sekejap lah, eh. Alamak, dia tulis. Dia tulis, mak. Oh. Mula lagu. Shit, nampak? Mula lagu. Abang pergi jauh ke, saya pergi ke Abang. Terima kasih. Okay, mana permintaan pada abang kita sini, Mak? Okay.